Assalamualaikum. Jumpa lagi. Saya kisah beberapa helai daun pandan untuk mendapatkan jus pandan. Menu hari ini saya nak kongsikan cara saya buat kek santan pandan. Saya gunakan 2 cawan tepung naik sendiri, 6 sudu makan santan, 1 sudu makan perisa vanila pewarna hijau dan 1 sudu makan overlay, 3 biji telur ayam, 1/2 cawan gula kastar, 1/4 cawan jus daun pandan. Saya juga menggunakan 1/2 cawan minyak sayur. Dan 1/2 sudu teh garam. Mula-mula saya masukkan 3 biji telur ke dalam mangkuk besar. Saya pukul telur ini sehingga ia agak kembang. Masukkan gula kastar. Pukul lagi. Bila telur yang dipukul tadi telah kembang dan gebu, saya masukkan 1 sudu makan overlay. Gaulkan ia supaya sebati dengan adunan telur dan gula kastar tadi. Kemudian saya masukkan perisa vanila. Kacau lagi. Seterusnya saya masukkan 1/4 cawan jus daun pandan. Seterusnya saya masukkan 1/2 cawan santan pekat. Saya gunakan santan segera ya daripada kotak. Sekarang saya masukkan tepung berselang-seli dengan minyak sayur sehingga adunan menjadi sebati, sehingga tepung dan minyak digunakan sehingga habis. Apabila siap, saya bahagikan kepada 2 bahagian adunan tepung ini. 1 bahagian saya letak pewarna hijau.
dulang pembakar ini saya telah oleskan dengan sedikit margarin dan saya taburi dengan sedikit tepung. Sekarang saya masukkan adunan tepung yang berwarna kuning dahulu. Lapisan kedua, saya letakkan adunan yang berwarna hijau. Begitulah berselang-seli lapisan adunan kek ini dibuat sehingga habis. Saya telah panaskan oven selama 5 minit sebelum saya akan letakkan atau masukkan adunan kek ini ya. Adunan kek ini saya bakar selama 45 minit pada suhu 160 darjah Celsius. Baiklah, kek telah pun siap dibakar. Sungguh lembut, gebu dan enak rasanya ya puan-puan. Bolehlah cuba. Terasa lemak daripada santan dan baunya harum daripada bau daripada daun pandan. Terima kasih semua kerana sudi menonton video saya pada kali ini. Jumpa lagi.